Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah berkenan berangkat menghadiri majlis kuliah duha perdana di Surau Utama Istana Negara pagi tadi. Selain menunaikan solat sunat duha, baginda berdua mengikuti kuliah yang disampaikan Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Seri Zulkifli Mohamad. Dalam kuliah tersebut, Datuk Seri Zulkifli menekankan kepentingan ilmu tasawuf dalam kehidupan. Selesai kuliah, Yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong berkenan menyempurnakan penyampaian ampun kurnia kepada 40 orang asnaf. Program julung kali itu satu kejayaan hasil kerjasama Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi dan Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib dan dijayakan bersama-sama Surau Utama Istana Negara. Ia dihadiri lebih 600 jemputan terdiri daripada pejabat awam dan golongan asnaf sekitar wilayah persekutuan.